mesti bagi tempat mainan. Pandai dah dia. Dia dah tahu dah ni mainan. Dah pergi makan dulu. Makan dulu nak. Jom. Bang nak makan apa? Sate. Ah, duduk. Okey, duduk. Duduk. Ayah. Makan apa? Nasi berlauk. Oh, ni macam ikan semalam buat asam pedas kan? Duduk lah. Tempat kosong. Tempat kosong. Ah, boleh, boleh. B. Ya, sayang. Bagi kereta dia. Tak, dia minta tisu ni. Oh. Order bang. Bagi nak sate. Sate daging eh? Sate daging. Bang, sate daging nasi putih ya. Kakak nak makan apa? Ni ada bakso. Mi ayam. Mi ayam. Mana mi ayam? Mi ayam bang. Biasa. Mi ayam biasa bang, satu. Sate daging sama sate kambing. Ah, sate daging 10, sate kambing 10. Ah, lepas tu yang ni mi ayam biasa. Mi ayam biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai semua, berjumpa lagi. Selamat malam. Selamat bermalam minggu kawan-kawan. Alhamdulillah masih suasana cuti sekolah ya. Ha, tapi besok minggu, hari Selasa dah naik sekolah Sebelum kakak naik sekolah, kita sempatkan masa bawa dia makan malam di luar. Selalunya kalau di Johor kan, Ahad tu anak-anak dah nak sekolah. Tapi besok masih cuti lagi. Tak silap hari Selasa atau hari Rabu diorang nak sekolah. Ni kami datang ke kedai Jawa makan bakso. Tapi tak makan bakso, makan sate. Abang sate, saya pun sate. Kakak mi ayam, suami nasi belau. Kat sini dia lengkap. Bakso ada, mi ayam ada, ayam penyet ada, nasi belau pun ada. Alhamdulillah, lengkap lah. Eh, jom, jom. Cari keropok dulu. Kacang, alah, kacang telur dia tak ada. Bukan. Ambil yang tak pecah. Ni boleh ni. Bi. Oh, tengok tingginya cawan air dia. Wow. Bagi dia air nak. Kacau dulu. Tapi tak tahu lagi berapa harga dia. Puas ni minum. Tengok tinggi. Beza sangat. Saya teh ais. Ni teh o. Makan. Nyam. Makan. Sedap. Pandai dia makan brokoli. Tak? Lajunya. Nak lagi? Sukalah. Tadi dia tak rasa. Jadi dia tak nak. Tak nak? Dia memang suka makan sayur je ni. Nak suap kakak dia. Nak minum. Dash. Tumpah kak. Dia jilat-jilat. Alhamdulillah, sate dah sampai. Ni sate apa? Sate kambing. Daging. Oh, sate daging. Ni abang punya. Tapi ada cili tak apa ke bang? Tak apa. Ada sambal. Mi ayam. Mi dia macam Maggi tau. Mi ayam dia kan? Sedap. Belum rasa, baru nampak dah rasa sedap. Tinggal mami punya nasi dah sampai.
tapi daging dia tak sampai lagi. Wow, abang dah makan. Sedap tak bang? Bi, tumpah bi. Sedap tak kak? Tu kicap tu. Kicap saus. Terima kasih. Bukan tak layan, ramai customer. Ramai orang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Jemput makan kawan-kawan. Alhamdulillah, ni kami dah siap makan kawan-kawan. Tapi sebelum balik ni kami singgah dekat kedai RM2 dulu. Ni nak bawa anak-anak beli jajan. Eh, kenapa tinggal? Nak beli apa? Nak beli buku. Mana kakak dengan baby? Ah, tu kakak. Tak tarik ni kak. Allah, hai. Troli siapa dia bawa tu? Barang orang kak. Boleh ambil berapa barang? Dua saja. Siapa boleh menawar pula. Dua saja. Eh abang, nanti kena orang bang. Tak payahlah beli mainan. Besar sikit cantik. Sampai tutup kedai tu. Tengok ni ha. Tak beli plastik kawan-kawan. Sebabnya banyak dah plastik kedai RM2 kat rumah tu. Tapi itulah, asyik terlupa nak bawa. Patutnya kena standby dalam beg kan. Jangan buka mainan dulu, nak balik dulu. Okey, alhamdulillah. Siap dah kawan-kawan. Perut dah kenyang, anak-anak pun dah siap beli jajan. Jatuh-jatuh barang. Sekarang nak balik dah. So kawan-kawan, untuk malam ni sekian dulu sharing saya. Semoga bermanfaat. Kita jumpa lagi di next video. Bye. Bye-bye semua. Bye.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.